Assalamualaikum, selamat sejahtera. Jumpa lagi dalam channel Bedah Gusti. Seperti biasa, sebelum bermula jangan lupa like, subscribe dan share supaya anda akan mendapat update sekiranya episod Bedah Gusti ke udara. Kalau episod yang lalu kita ada cerita tentang The Rock, maka saya kira eloklah pada kali ini kita fokus kepada lawan tersohor kepada The Rock, lawan favourite kepada The Rock, iaitu Stone Cold Steve Austin. Juga salah seorang bintang yang begitu popular pada lewat tahun 90-an, dan kerana kecederaannya pada waktu itu menyebabkan The Rock naik. Kalau kata beliau tak cedera, mungkin The Rock tidak berada di tempatnya pada hari ini. Austin lahir sebagai Steve Williams pada 18 Disember 1964. Dibesarkan oleh ibu dan bapa tirinya, dan oleh kerana tak kenal siapa bapa kandungnya, makanya beliau meletakkan surname ataupun nama keluarga William itu pada namanya. Bila mula bergusti di bawah latihan Chris Adams di Texas, beberapa tahun kemudian Austin bergusti menggunakan nama Steve Williams. Dan kalau nak tahu, pada perlawanan pertamanya tu Austin hanya dibayar $20 je untuk perlawanan pertamanya. Ialah budak baru nak up kan. Tapi itulah mulaan kerjanya pada waktu itu. Austin tidak lama kemudian dia berubah-ubah nama yang digunakan, contohnya seperti Stunning Steve Austin, even di WCW pun beliau masih mengekalkan nama Stunning tu. Waktu itu beliau bersama dengan Brian Pillman dalam The Hollywood Blonde, dengan rambutnya yang blonde tu kan. Asal usul nama Stone Cold itu pula bermula hanya daripada secawan teh. Pada waktu itu isteri beliau, Jenny Clark, tengok Austin tak minum pun tehnya, dan beliau kata, "You better drink that tea before it's getting stone cold," sebelum dia menjadi sejuk. Dan dari situlah Austin mendapat idea untuk nama Stone Cold itu, kerana Stone Cold itu selain daripada sejuk, dia juga menggambarkan seorang yang berhati kejam, seorang yang ganas. Stone Cold tak ada hati perut lah kot. Jadi nama tu macam ganas, macam nama serial killer. Jadi Stone Cold kata, okey, gunakan nama tersebut. Dan semasa mula menyertai WWE, antara nama yang dicadangkan kepada Stone Cold untuk digunakan sebelum adanya Stone Cold itu adalah seperti Fang McCross dan juga Ivan the Terrible. Apa punya nama lah. Lepas beberapa bulan, Austin muncul pada lewat tahun 1995. Lepas tu jadi juara $1 million sebagai ring master, dan tidak lama kemudian mula mencipta nama, mula dipandang. Kalau sebelum itu beliau di WCW, beliau dipecat daripada WCW pada waktu itu. Eric Bischoff mengatakan, kau ni tak boleh jual lah. Padahal Austin ada bakat, ada karisma, ada ability dan technicality yang hebat. Kalau kita tengok gayanya waktu itu macam Dolph Ziggler pada hari ini. Mungkin waktu itu WCW lebih mementingkan bintang-bintang ex WWE seperti Hogan, Macho Man dan sebagainya, maka mid kader macam Austin ni dibuang begitu saja. Itu menyebabkan Austin menyertai WWE, muncul sebagai salah seorang bintang terhebat. Dan kemuncaknya di acara King of the Ring pada tahun 1996, di perlawanan akhir dengan menumpaskan Jake the Snake Roberts, Austin secara spontan dalam promonya ketika menang tu, dia macam nak menyindir background keagamaan waraknya si Jake Roberts ni. Ialah Roberts ni dia agak alim lah waktu itu dalam agama Kristian, dan beliau ada quote daripada petikan John 3:16 dan sebagainya, dan beliau kata, Austin 3:16 just whoop your ass. Orang kata spoof kepada ayat dalam Bible itulah. Maka lahirlah Austin 3:16. Ada beberapa producer di belakang tabir kata, apa benda Austin 3:16 macam bodoh je kan. Tapi tak sangka ia begitu melekat di kepala peminat, dan esoknya di Raw beratus-ratus sepanduk Austin 3:16 menandakan Austin adalah hero baru kegemaran rakyat jelata. Walaupun pada waktu itu beliau tidak secara official seorang pengurusi babyface, tapi dia anti-hero, bergaduh dengan majikan, rebellious, memberontak dan sebagainya, menyebabkan Austin menjadi kegemaran rakyat jelata. Okey, sedikit cerita dalam kain tentang Austin ini. Beliau sebenarnya dah berkahwin sebanyak 3 kali. Pada tahun 2000, Austin telah mengahwini janda kepada Steve McMichael, iaitu Deborah McMichael, yang pada tahun sebelum itu menyertai WWE dengan menjadi pengurus kepada Jeff Jarrett. Dan dari situlah Austin mula menjalin hubungan dengan Deborah, dan atas sebab hubungan itulah menyebabkan kita tak pernah tengok perlawanan di antara Austin dengan Jeff Jarrett. Macam ada satu persetujuan atau MOU antara dua bintang ini dan Deborah, maka mereka tidak pernah dipertemukan. Austin dan Deborah berkahwin pada tahun 2000, dan pada tahun 2002
2 tahun selepas perkahwinan mereka, Debra mendedahkan bahawa beliau telah pun dipukul oleh Austin di rumah, ada lebam-lebam dan sebagainya, dan membuat laporan polis. Kesudahannya menyebabkan Austin telah dihukum melakukan kerja-kerja komuniti selama 8 bulan di samping denda bernilai beberapa ribu dolar. Tetapi oleh kerana Austin pada waktu itu adalah top star di WWE, maka pihak WWE meminta Debra supaya mengunci mulut, tidak bercerita tentang abuse Austin ini ke atas dirinya, dan ia hanya didedahkan beberapa tahun kemudian lepas mereka bercerai tidak lama selepas kes domestic violence ini. Dan Austin kini berkahwin dengan Kristen Austin pada tahun 2009 dan kekal bahagia sehingga ke hari ini. Panas juga pukul bini, dahsyat. Sebelum menyertai Gusti di universitinya, sebenarnya Austin ni nyaris-nyaris nak ada degree atau ijazah dalam physical education, macam cikgu pendidikan jasmani lah. Tapi malangnya beliau short beberapa mata kredit menyebabkan beliau terbuang dan terpaksa bekerja di pusat pengumpulan barang, angkat-angkat barang ni lah, untuk meneruskan hidup. Makanya kalau kata Austin berjaya memperoleh ijazah tersebut, tidak mustahil Austin tidak menyertai Gusti dan menjadi cikgu sekolah mengajar PJ. Siapa tak nak ikut cakap, kena setana dengan cikgu PJ. Dan selepas itu tidak lama kemudian beliau menyertai Gusti, mungkin kerana cita-cita itu ada. Hanya dengan bayaran 20 ke 40 dolar, Austin memulakan karier sebagai seorang penggusti dan tinggal dalam kereta. Kesian tapi nak berjaya itulah, bukannya berjaya tu hari ni masuk wrestling ke atau buat apa-apa je lah, hari ni buat terus dapat hasilnya kan. Dia akan mengambil masa, dan kerana itu ia boleh jadikan motivasi kepada kita juga. Berdikit-dikit, yang penting kita istiqamah, kita konsisten, dan insyaAllah kejayaan akan tiba juga akhirnya. Dari 20 dolar semasa perlawanan pertamanya sehinggalah beliau mencipta nama di WWE, menjadi juara WWE, beliau telah menjadi bintang paling masyhur pada ketika itu dengan memperoleh pendapatan sehingga 1.2 juta US dollar. Di atas popularitinya, bukan sekadar bayaran per gusti, malahan dari segi merchandise, royalty, barang-barang yang mempamerkan namanya. Bahkan Austin antara salah seorang yang menjadi kesayangan Vince McMahon kerana membawakan laba kepada WWE. Pada tahun 1997, Austin terencat seketika momentumnya apabila di acara SummerSlam pada tahun itu, ketika menentang Owen Hart bagi kejuaraan antara benua. Entah macam mana Owen tersilap nak buat tombstone, tapi terbuat spike pile driver, menyebabkan Austin mengalami kecederaan yang agak parah. Dia terbenam lehernya waktu itu. Kalau kita tengok sangat ngeri lah. Sampaikan ending pada perlawanan tersebut pun agak kelakar. Walaupun Austin menang, tapi mungkin Owen diselubungi rasa bersalah pada waktu itu dan menyebabkan Austin terpaksa berhenti seketika. Namun atas komitmennya, beliau tetap bergusti beberapa bulan kemudian, aktif seolah-olah tak ada kecederaan pun. Tapi perkara tersebut akhirnya selang beberapa tahun memakan dirinya, sehingga kan pada tahun 2003 Austin disahkan tidak lagi boleh bergusti oleh doktor yang merawat beliau. Kalau kata terhentak sikit pun, Austin tidak mustahil akan mengalami kecederaan kekal dan juga boleh lumpuh seluruh badan ataupun membawa maut. Kerana itulah sejak tahun 2003, saya kira perlawanan akhirnya adalah ketika menentang The Rock di WrestleMania pada tahun tersebut, dan sejak itu Austin tidak lagi bergusti, cuma kerap membuat penampilan di WWE atas beberapa kapasiti. Kalau kita tengok, selalulah beliau stun orang, tapi orang tak boleh nak sentuh dia. Dia mempunyai kecederaan yang tidak boleh dipandang ringan. Sayang sekali Austin terpaksa meninggalkan arena gusti dalam masa yang singkat. Tapi pada tahun 2002 tu pun Austin pernah sekejap belah daripada WWE kerana pada satu waktu itu beliau dijadualkan untuk kalah kepada bintang baharu waktu itu, iaitu Brock Lesnar, tapi beliau enggan. Atas pertikaian dari segi kreatif itu menyebabkan Austin cabut daripada WWE pada tahun 2002 dan akhirnya beliau muncul semula pada tahun 2003 setelah dipujuk lah kot. Sejak itu Austin tidak lagi aktif bergusti dan akhirnya pada tahun 2009 Austin dinobatkan sebagai salah seorang bintang Hall of Fame di WWE dan kerap muncul dalam rancangan-rancangan bual bicara di saluran WWE Network seperti Broken Skull Session dan sebagainya. Dan Austin juga di samping melakukan kerja-kerja pengacaraan ini, beliau juga mempunyai ladang yang sangat luas di kediamannya di Texas. Maka duit pun dah banyak, apa nak sakit-sakitkan badan lagi. Jadi itulah
antara kerja-kerja dan juga di samping itu ada juga bia keluaran Austin juga. Memang kaki minum kan, jadi ada siap ada jenama sendiri, dan itulah yang menyebabkan Austin, kalau anda nak tahu, tidak lagi bergusti sehingga ke hari ini. Kalau kita tengok Austin ni satu uniknya, dari dulu sampai sekarang sama je muka dia kan. Itulah pakai susuk kot. Jadi itu saja cerita tentang Austin yang boleh kita bedah. Pun tak banyak cerita pasal Austin, tak banyak kontroversi dalam gelanggang Jadi kejap je lah cerita pasal Austin. InsyaAllah pada sesi yang lain kita akan bercerita lagi tentang isu-isu dan juga bintang-bintang yang menarik untuk dibedah. Dan jangan lupa like, subscribe dan share. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.